Al-Quran namanya sahaja pelik dah. Namanya Quran. Allah sebut unzila fihi al-Quran. Yasin. Wal Quranil Hakim. Allah sebut Quran. Quran ni apa makna? Quran ni daripada Qur. Para ulama menafsirkan dengan makna suci. Karena dia kalamullah, kalam yang suci. Quran juga dengan makna Qur, dengan makna himpunan. Kerana bacaan ini tidak akan berlaku melainkan himpunan huruf-huruf yang membentuk, yang menyebabkan kita boleh baca. Kalau S, kalau K, kalau M, kalau N, kalau Alif, kalau Jin, kalau Sa, kalau Dal, kalau Ha, orang tak baca. Orang sebut huruf. Baca ni apabila bergabung, membentuk kalimah yang kita baca dan akhirnya kita faham. Maka himpunan itulah yang dipanggil sebagai Quran. Quran ini dari segi istilahnya kalamullah al-munazzal yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan kepada Nabi Isa, bukan Nabi Musa, waktu Taurat, Injil lain. Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quran ini diturunkan. Bukan sekadar itu, diturunkan Al-Quranul Karim ini daripada awal Fatihah sampai An-Nas, itulah Al-Quran yang telah disusun. Dan Quran ini kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dia ni kitab mukjizat. Cuma ulama fikir apa makna mukjizat Quran ni. Mukjizat yang pertama, Al-Quran ni tidak boleh direka cipta untuk kali kedua nak menyaingi Al-Quran, tak boleh. Tak boleh. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mimislih wad'u syuhada'akum in kuntum sadiqin. Jika sekiranya kamu ragu dengan apa yang telah kami turunkan kepada hamba kami Muhammad itu, tolong bawa satu surah seperti Al-Quran dan kamu panggil pembantu-pembantu kamu, orang bijak pandai, cerdik pandai di kalangan kamu, tak kiralah jin ke manusia ke, nak reka cipta satu Quran baru, tak akan boleh berlaku. Mukjizat.